Kemudian kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertepatan pada tahun gajah. Yang dimaksudkan tahun gajah di sini adalah peristiwa yang berlaku pada saat-saat hampirnya kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berlaku peperangan yang dinamakan peperangan gajah, yang kita semua sedia maklum kalau peperangan gajah itu direkodkan oleh Allah di dalam Al-Qur'anul Karim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfim ma'kul. Ayat itu ada menceritakan satu peristiwa yang berlaku pada saat-saat detik-detik menghampiri kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu peperangan gajah yang dipimpin oleh Abraha. Motif daripada peperangan itu adalah ingin meruntuhkan Ka'bah dan memindahkan Ka'bah ke Yaman yang dibangun oleh Abraha agar supaya orang-orang datang ke Yaman untuk melakukan amal ibadah haji bukan di Mekah seperti yang ada pada ketika itu. Abraha ini dia dia buat Ka'bah sendiri. Saya ingat sampai sekarang Ka'bahnya masih ada. Tujuannya adalah untuk mengalihkan supaya orang tak pergi ke Ka'bah yang di Mekah. Dibuat Ka'bah dekat Yaman. Maka ketika dia berbuat demikian, ada seorang Arab, maaf cakap, dia buang najisnya di bangunan yang dibangun oleh Abraha tu. Maka ketika diketahui yang buat itu orang Arab, maka Abraha kerahkan tentera untuk nak membalas kepada apa yang dilakukan. Abraha ini asalnya daripada Habasyah, ya, asalnya daripada Habasyah. Waktu itu dia yang yang merampas Yaman, dia yang menjajah Yaman, asalnya daripada Habasyah. Fa la ilaha illallah. Idan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinamakan atau dinisbahkan kepada satu tahun namanya tahun gajah, merujuk kepada peristiwa yang berlaku, yaitu peperangan tentera gajah yang dipimpin oleh Abraha al-Ashram ketika memerangi Mekah dan ingin menghancurkan Al-Ka'bah. Peristiwa kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu atau hari kelahiran Rasulullah adalah pada hari Isnin 12 Rabiul Awal pada tahun gajah. Hampir sepakat atau jumhur ramai daripada ulama sirah yang mengatakan kalau kelahiran Rasulullah pada 12 Rabiul Awal. Walaupun ada juga yang mengatakan bukan 12 Rabiul Awal, tapi semua sepakat harinya, yaitu hari Isnin. Walaupun tanggalnya ada perbezaan, walaupun ramai sebagaimana saya katakan yang mengatakan 12 Rabiul Awal. Baginda pernah bersabda menceritakan tentang hari kelahirannya. Ketika ditanya, wahai Rasulullah, apa pendapatmu? Pendapatmu tentang orang berpuasa pada hari Isnin? Kata beliau mengatakan, hari Isnin aku dilahirkan dan hari Isnin aku diangkat menjadi nabi. Di situ dapat kepastian bahwa hari kelahiran Rasulullah adalah hari Isnin, dan bagaimana beliau sallallahu alaihi wasallam mengambil berat tentang kelahirannya sehingga dijadikan sebagai satu motif sebab kenapa disunnahkan berpuasa pada hari Isnin. Orang tanya pada Nabi, apa pendapatmu tentang orang berpuasa pada hari Isnin? Nabi jawab, hari itu aku dilahirkan. Kalau hari kelahirannya itu tidak ada apa-apa arti, kalau hari kelahirannya sama dengan hari kelahiran semua orang, kalau hari kelahirannya, setiap hari kelahiran tu, ya mungkin ada nilainya bagi orang yang dilahirkan. Saya punya birthday,
Tak ada kaitan dengan orang lain punya birthday. Itu my day. Ya kan? And that's your day. Jadi saya akan gembira kalau saya sudah sekian lama dilahirkan. Ini bukan nak promote supaya merayakan happy birthday, bukan ya. Tetapi untuk mengetahui berapa lama umur yang sudah Allah beri kepada saya. Jadi tahu dengan hari kelahiran. Tetapi untuk dijadikan hari kelahiran saya itu istimewa bagi orang lain, tak ada kaitan. Tapi kalau hari kelahiran Rasulullah, kalau itu privasi untuk Rasulullah, untuk apa dijadikan sebab hukum berpuasa pada hari Isnin? Sebabnya itu aku punya kelahiran. That's my birthday. Orang itu tanya, apa hukum orang berpuasa pada hari Isnin? Kata Nabi, hari itu aku dilahirkan, hari itu aku diangkat menjadi Nabi. Dua sebab Nabi beritahukan, itu hari aku dilahirkan, itu hari aku diangkat menjadi Nabi. Sebab kelahirannya bukan hanya untuk dirinya, kelahirannya ada kaitan yang erat dengan umatnya. Kalau bukan karena kelahiran baginda Rasulullah, mana kita dapat semua ini? Majelis hari ini, kalau bukan karena tunjuk ajar Nabi SAW pada syariatnya, tak ada orang datang pergi ke sini. Masjid ini pun mungkin tak ada. Dan semua kebaikan yang ada dalam agama berpunca daripada Rasulullah SAW dan berpunca pada diadakannya Rasulullah di atas muka bumi ini bermula daripada kelahiran beliau. Ya, ada berkenaan dengan hari kelahiran baginda Rasulullah. Jadi bila orang meraihkan Maulid Nabi ini kan, meraihkan Maulid Nabi kan, dia pada hakikatnya kalau ingin mengetahui objektif dalam meraihkan Maulid Nabi, dia semata-mata tidak ada lain dan tidak bukan kecuali ingin mengingati Nabi dengan cara apapun juga. Ingin mengingati Nabi khususnya pada hari Nabi dilahirkan. Tujuannya untuk mengingatkan orang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi meraihkan Maulid Nabi itu adakah mesti dengan marhaban? Tidak. Adakah mesti orang berkumpul ramai-ramai dengan baca salawat? Tidak. Kalau ada orang nak meraihkan Maulid Nabi, nak jemput 2-3 orang di rumah makan, adakah itu Maulid Nabi? Ya. Nawaitunya macam tu. Karena Nabi juga yang suruh kita bagi makan orang. Kalau ada orang nak buat Maulid Nabi, nak baca Quran di rumahnya, boleh tak boleh? Silahkan saja. Kalau di padang bola sepak, lagi baik. Banyak orang dapat baca Quran, dapat pahala. Kalau nak panggil satu orang saja, nak ajak Maulid Nabi, dekat mana? Katalah nak dapat di rumah. Nak jemput orang makan karena meraihkan Maulid Nabi, silahkan. Nawaitu itu yang penting. Tapi kalau orang kata Maulid Nabi tak boleh kecuali dengan marhaban, tak juga. Tak ada spesifik meraihkan Maulid Nabi seperti itu. Pada masa yang sama kita juga dapati orang Maulid itu tidak ada dalam syariat Islam, perkara yang diada-adakan. Kalau nak dikatakan dalam acara kumpul, baca salawat, itu tak ada di zaman Nabi, ya memang dalam bentuk seperti itu tidak ada di zaman Nabi. Tapi orang bersalawat itu disuruh atau tidak oleh Nabi? Suruh. Orang berkumpul berzikir disuruh atau tidak oleh Nabi? Suruh. Orang memberi makan kepada orang lain disuruh atau tidak oleh Nabi? Disuruh. Lalu silapnya di mana? Kalau tak suka nama Maulid, okey, kita tukar Maulid dah. Kita namakan majlis berselawat. Tak boleh juga. Nak nama apa? Tak kisah nama apa pun tak apa. Tak mau beri nama pun okey. Awak tak suka nama, anggap saja majlis tu tak ada nama. Tapi kita nak bagi nama, terpulanglah. Kecuali kalau di nama itu diberi nama-nama yang mungkar.
baru kita tak boleh beri namakan namanya mungkar. Faham tu? Apa itu maulid Nabi? Maulid ingin mengenali Nabi lebih dekat, ingin bersalawat kepada Nabi, ingin dengar cerita sirah Nabi, ingin laksanakan apa yang disuruh oleh Nabi, ingin mengajak orang sentiasa ingat, ikut, patuh, cinta pada Nabi. Itu je. Melainkan kalau buat maulid Nabi ada tarian laki-laki dengan perempuan, hatta namanya majlis qiraatul Quran pun itu batil. Tak kisah nama bukan satu ukuran. Apa yang berlaku di dalam tu yang menjadi penilaian di dalam syariat. Faham tu? Tak suka nama maulid, tukar nama apa saja awak suka, tak apa. Tapi dalamannya tetaplah benda-benda yang diperbolehkan. Jangan karena namanya lalu dihukum dalamannya. Apa itu katanya pepatah tu? Don't judge the book by its cover. Ya kan? Baca dulu dalam buku tu apa. Faham tu? La ilaha illallah. Dan kita berbicara berkenaan dengan hari kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kita di tanah Melayu sini dulu ada cukup masyhur maulidnya, maulid apa? Barzanji. Ya kan? Lama dulu. Zaman-zaman orang-orang tua, atuk-atuk kita dulu, apa-apa Barzanji. Dah macam satu bukan lagi satu tradisi, dah bahagian daripada kehidupan di Nusantara itu adalah membaca maulid. Tetapi oleh kerana tidak diwarisi oleh generasi setelahnya, mungkin karena penjajahan dan seterusnya, maka orang tak ambil berat dah pasal bacaan maulid. Tapi orang-orang dulu seronok dengan maulid, dulu berpindah-pindah daripada rumah ke rumah, ya kan? Melainkan setelah muncul generasi baru, belajar entah di mana, ikut ada cara pemahaman yang berbeza, seakan-akan yang dibuat orang-orang dulu itu semuanya tak betul. Orang dulu masa buat tu, dia bukan malam mimpi terus buat macam tu. Ada ulamanya dulu. Takkan semua bodoh masa itu tak tahu buat maulid. Hanya baru diketahui oleh generasi zaman sekarang boleh tahu benda itu tak betul. Zaman ulama silam itu semua belajar di Mekah semua dulu, Masya Allah. Zaman Syekh Daud Fatani, zaman Syekh Abdul Samad Al-Falembangi, ya kan? Syekh Arsyad Al-Banjari, ya kan? Orang-orang bukan calang-calang orang itu. Orang hebat-hebat semua daripada orang-orang Melayu sendiri. Fahimtum. Hada berkenaan dengan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Naam. Kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itulah saya ceritakan tadi ketika Abdullah ingin datang merisik kepada Siti Aminah, dijumpai oleh seorang wanita, katanya, aku bayar engkau dengan 100 onta kalau engkau nak bersama dengan aku. Kata Abdullah mengatakan, amal haram fal mamatu dunahu. Wahai perempuan, benda haram yang kau nak, aku lebih baik mati daripada melakukan perbuatan yang haram yang kamu mahukan tu. Maknanya ayah Nabi tahu tak bezakan mana halal mana haram pada pernikahan atau bukan pernikahan. Dia tahu, makanya dia tak mau. Setelah dia merisik dengan Siti Aminah, dia berkahwin dengan Siti Aminah, sudah bersama dengan Siti Aminah, lalu di tempat orang perempuan tu dia tak pandang lagi dah perempuan tu. Dia kata, dulu engkau kacau aku, sekarang kenapa engkau tak peduli? Katanya, dah hilang apa yang aku nampak dahulu pada wajahmu. Dulu masa nampak tu nampak nur pada wajahnya Abdullah. Dia lah perempuan tu, dia nak berpindah ke rahimnya, tapi Allah berkehendak untuk berada dalam rahim Siti Aminah. Penjagaan yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada zaman berawal lagi sebelum diturunkan ke bumi sampai ke dalam sulbi dan rahim ayah dan ibu baginda Rasulullah sehingga dilahirkan. Kata baginda Rasulullah SAW menceritakan lebih detail hari kelahirannya. Katanya,
ana da'watu Abi Ibrahim. Saya ini adalah hasil daripada doa Nabi Ibrahim. Wa bisyaratu akhi Isa, dan saya ini adalah kabar gembira disampaikan oleh Nabi Isa. Wa inna ummi hina waladatni ra'at nuran. Ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya menerangi gusur Busra fi ardi Syam, dapat menerangi istana Busra di negeri Asyam. Merujuk kepada doa Nabi Ibrahim, Nabi sebutkan ada 3 di sini. Aku hasil doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim saat bangun Ka'bah, selesai bangun Ka'bah, dalam surat Baqarah Allah berfirman, Rabbana wab'ath fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Wahai Tuhanku, utuslah di tengah-tengah mereka, orang Mekah, seorang rasul dari golongan mereka, daripada golongan orang Mekah. Siapa yang berdoa ini? Nabi Ibrahim. Bila Nabi Ibrahim berdoa? Selepas bangun Ka'bah. Siapakah Nabi yang dilahirkan di Mekah? Seorang je, hanya Nabi Muhammad SAW. Nabi Ismail bukan lahir di Mekah. Nabi Ismail kahwin di Mekah. Keturunan daripada Nabi Ismail yang menjadi Nabi hanya Nabi Muhammad SAW. Siapa yang berdoa? Nabi Ibrahim. Bila dikabulkannya? Setelah 3000 tahun lebih. Antara Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad jauh jaraknya, ya kan? Nabi Ibrahim berdoa waktu itu Nabi Ibrahim sudah meninggal, doanya masih kekal disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikabulkan dengan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya aku adalah hasil doa Nabi Ibrahim. Quran yang menceritakan. Dan aku adalah kabar gembira Nabi Isa. Dalam surat As-Saff Allah Subhanahu wa taala berfirman melalui lisan Nabi Isa alaihissalam ketika memberitahukan kepada kaumnya daripada Bani Israel, katanya wa mubasyiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, dan aku sampaikan kabar gembira kepada engkau wahai Bani Israel adanya rasul setelah aku namanya Ahmad. Yang dimaksudkan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quran juga ceritakan tentang Nabi Muhammad melalui lisan Nabi Isa alaihissalam. Dan katanya aku adalah ketika dilahirkan ibu aku melihat cahaya menerangi istana Busra di negeri Asyam. Nabi lahir di mana? Nabi lahir di Mekah. Itu Syam ada di mana? Syam dekat Syria. Istana raja Kristen namanya Busra itu ada di negeri Asyam. Berapa jauh antara Mekah dengan Asyam? Cukup jauh. Macam mana ibunya boleh nampak istana di Syam sementara beliau berada dalam rumahnya? Hal yang luar biasa berlaku pada saat kelahiran. Kalau kelahiran beliau itu sama dengan kelahiran orang lain, untuk apa diceritakan sedemikian untuk Nabi oleh Nabi Muhammad SAW? Kelahiran beliau dengan keajaiban yang ada menunjukkan bahwasanya apa yang akan berlaku beliau itu adalah sesuatu yang luar biasa juga, bermula daripada kelahiran yang luar biasa. Apa sebab ibu Nabi nampak cahaya sampai ke istana Busra? Merujuk bahwasanya agama dan ajaran yang dibawa oleh anaknya itu akan sampai ke negeri tersebut. Kenapa secara spesifik kepada istana? Sebab yang mentadbir negara adalah istana. Itu ajaran akan sampai di situ dan akan bertukar daripada agama Kristen yang ditadbir daripada dalam istana kepada Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Benarlah akhirnya agama tersebar dalam peperangan demi peperangan pun akhirnya kota Syam pun juga jatuh ke tangan kaum al-muslimin. Nah,